selamat sejahtera dan salam sayang dari saya, Puan San Bhagavali Subramaniam. Cikgu berasal dari Pulau Pinang tetapi sudah 26 tahun menetap di Selangor. Cikgu mengajar di SMK Pendamaran Jaya, Pelabuhan Klang, Selangor. Apa khabar murid-murid sekalian? Cikgu harap anda semua dalam keadaan yang sihat dan bersedia untuk mengikuti Geografi KSSM Tingkatan 4. Baiklah, sebelum cikgu mulakan sesi hari ini, cikgu harap murid-murid sudah pun bersedia dengan buku teks geografi tingkatan 4, buku catatan dan alat tulis yang diperlukan. Ha, macam mana? Sudah bersedia? Baiklah, kita mulakan sekarang. Cuba murid-murid perhatikan imej yang ditayangkan. Pernah tak murid-murid melihat mana-mana kejadian tadi? Pernah? Agak menakutkan, bukan? Cikgu doakan agar kita semua dijauhkan daripada kejadian sebegitu. Apa yang anda lihat tadi adalah kejadian gerakan jisim. Ya, pelajaran hari ini adalah tentang proses gerakan jisim. Murid-murid sekalian, sebelum cikgu teruskan, marilah kita lihat dahulu objektif pembelajaran hari ini. Di akhir pembelajaran, murid-murid akan dapat pertama, mengenal pasti konsep dan jenis gerakan jisim. Selain dari itu, murid-murid juga akan dapat menerangkan faktor-faktor yang mempengaruhi gerakan jisim. Akhir sekali, murid-murid akan dapat menghuraikan proses kesotan tanah, aliran lumpur dan tanah runtuh. Murid-murid boleh merujuk kepada bab 8 dalam buku teks geografi KSSM tingkatan 4 dari muka surat 104 sehingga 108. Jadi murid-murid, hari ini kita akan tumpukan perhatian kepada konsep dan jenis gerakan jisim, faktor-faktor mempengaruhi dan proses gerakan jisim. Murid-murid, gerakan jisim melibatkan pergerakan regolit secara besar-besaran menuruni cerun bukit. Regolit merujuk kepada tanah, batuan dan lumpur. Cuba murid-murid lihat gambar yang menunjukkan keadaan sebelum dan selepas kejadian gerakan jisim. Jika murid-murid perhatikan gambar tadi, gerakan jisim melibatkan pergerakan bahan atau regolit menuruni cerun bukit akibat daya tarikan graviti. Suatu kawasan yang bercerun dan penuh dengan tumbuh-tumbuhan akan terus berubah menjadi sebuah kawasan yang terhakis dan penuh dengan longgokan tanah, batu dan lumpur. Terdapat dua jenis gerakan jisim, iaitu pergerakan yang perlahan dan berterusan serta pergerakan yang cepat dan secara tiba-tiba. Pergerakan perlahan melibatkan dua jenis gerakan jisim, iaitu kesotan tanah dan gelangsar tanah. Marilah kita lihat kedua-dua pergerakan tersebut dengan lebih terperinci. Pergerakan yang pertama ialah kesotan tanah. Kejadian ini melibatkan pergerakan lapisan tanah menuruni cerun secara perlahan-lahan. Pergerakan ini adalah sukar dikesan kerana pergerakan ini tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Jadi murid-murid, bagaimanakah kita tahu bahawa kesotan tanah telah berlaku? Cuba murid-murid fikirkan. Ya, betul tu. Kita dapat mengesan kesotan tanah melalui kedudukan tiang elektrik, pagar dan pokok yang condong. Pernah tak anda melihat tiang atau pagar yang condong di cerun bukit? Ha, itulah bukti kesotan tanah telah berlaku. Seterusnya ialah gelangsar tanah.
Gelangsar tanah berlaku di kawasan kutub dan kawasan yang mempunyai glasier. Kawasan-kawasan ini mengalami pembekuan dan pencairan secara berulang-ulang. Pada musim bunga atau musim panas, suhu yang semakin meningkat menyebabkan lapisan tanah di permukaan glasier mula cair. Pada masa yang sama, lapisan di bawah masih berada dalam keadaan yang beku. Daya tarikan graviti bumi akan menyebabkan lapisan atas yang tepu dengan air menggelangsar pada lapisan bawah yang masih beku dan mula turun perlahan-lahan. Gelangsar tanah membentukkan cerun yang berlekuk dan berbonggol seperti yang anda lihat dalam foto ini. Okey, murid-murid, setakat ini kita telah pun mengenal pasti dua jenis gerakan jisim yang berlaku dalam pergerakan perlahan. Adakah anda dapat mengingat kedua-dua kejadian tersebut? Syabas, nampaknya anda memang memberi perhatian. Baiklah, murid-murid, mari kita teruskan pula dengan dua jenis gerakan jisim yang berlaku melalui pergerakan cepat. Cikgu pasti murid-murid pernah mendengar tentang dua pergerakan ini. Pertama ialah gelongsoran tanah atau lebih dikenali sebagai tanah runtuh. Cikgu harap anda tidak mengelirukan gelongsoran tanah dengan gelangsar tanah. Gelangsar tanah tidak berlaku di negara kita, ya? Murid-murid tahu tak istilah bahasa Inggeris yang digunakan untuk tanah runtuh? Ya, tepat sekali. Istilah yang digunakan ialah landslide. Gelongsoran tanah melibatkan pergerakan batuan yang bercampur dengan butir-butir tanah menuruni cerun dengan sangat laju dan secara tiba-tiba. Baiklah, murid-murid, cuba tonton klip video ini. Cikgu rasa murid-murid pernah terbaca atau mendengar berita tentang kejadian-kejadian tanah runtuh yang telah berlaku di sekitar negara kita. Kita kerap mendengar kejadian ini berlaku semasa atau selepas hujan lebat. Gerakan jisim yang kedua dalam pergerakan cepat ialah aliran lumpur atau juga dikenali sebagai banjir lumpur. Pergerakan ini mengalir dalam bentuk cecair likat dengan sangat laju dan menyebabkan kemusnahan yang dahsyat di sepanjang aliran. Klip video seterusnya menunjukkan kemusnahan yang berlaku selepas kejadian aliran lumpur di Sabah. Baiklah, sebelum cikgu teruskan, cikgu ingin melihat sejauh mana pemahaman dan ingatan murid-murid setakat ini. Sudahkah anda bersedia? Baiklah. Siapa boleh bagi tahu cikgu apakah maksud gerakan jisim? Ya, betul tu. Okey, seterusnya, cuba bagi tahu cikgu ada berapa jenis pergerakan. Wow, hebat, tepat jawapan anda. Baiklah, murid-murid, cikgu teruskan pula bahagian kedua pembelajaran kita pada hari ini, iaitu mengenal pasti faktor-faktor yang mempengaruhi pergerakan jisim. Baiklah, murid-murid, pada awal pembelajaran, cikgu ada menerangkan tentang jenis-jenis gerakan jisim, kan? Adakah anda masih ingat dua sebab utama gerakan jisim berlaku? Ya, tepat sekali. Sebab pertama ialah cerun-cerun bukit dan yang kedua, daya tarikan graviti. Cerun bukit dan tarikan graviti menyebabkan regolit seperti tanah dan batuan menuruni cerun bukit. Murid-murid harus ingat, walaupun dua faktor tadi adalah di antara penyebab utama kejadian gerakan jisim, tetapi terdapat beberapa faktor lain yang mempercepatkan lagi proses gerakan jisim. Murid-murid sekalian, jangan lupa ya membuat catatan.
Okey, mari kita teruskan. Cuba anda perhatikan faktor-faktor yang ditunjukkan. Kalau murid-murid perhatikan, hanya tiga daripada faktor tersebut adalah faktor semula jadi, manakala yang selebihnya adalah aktiviti manusia, iaitu ketinggian cerut, hujan lebat, kurang litupan tumbuhan, pembalakan, pembinaan lebuh raya, pertanian, pengkuarian, gempa bumi dan letusan gunung berapi. Dapatkah murid-murid tentukan yang mana adalah faktor semula jadi dan yang manakah aktiviti manusia? Bagus, anda memang bijak. Murid-murid, cikgu ingin mengingatkan anda bahawa kesedaran tentang impak negatif kegiatan manusia terhadap alam sekitar adalah sangat penting untuk anda. Kerana pada masa hadapan, anda akan perlu menghubungkaitkan pengetahuan dan kemahiran ilmu geografi dalam membuat keputusan berkaitan kehidupan seharian. Baik murid-murid, mari kita teruskan. Faktor fizikal yang menyebabkan berlakunya gerakan jisim ialah ketinggian cerun. Kawasan tanah tinggi yang mempunyai cerun-cerun yang curam lebih cenderung mengalami proses hakisan dan lulu hawa. Hakisan dan lulu hawa akan menyebabkan struktur tanah menjadi longgar dan berisiko tinggi untuk mengalami tanah runtuh. Faktor semula jadi yang kedua ialah hujan lebat. Seperti apa yang murid-murid sedia maklum, negara kita menerima antara 2,000 hingga 3,000 milimeter hujan setahun. Hujan turun dengan sangat lebat pada satu-satu masa. Selain dari itu, hujan lebat juga boleh berlaku akibat ribut atau taufan seperti yang sering dialami di Filipina dan Vietnam. Keadaan cerun dengan struktur tanah yang longgar serta tanah yang tepu dengan air akan mengakibatkan kejadian tanah runtuh dan aliran lumpur. Jadi, murid-murid sekalian, walaupun kita bersyukur menerima hujan yang banyak kerana membantu pelbagai aktiviti manusia, ingat ya, hujan lebat mampu membawa kemusnahan. Baiklah murid-murid, apakah faktor seterusnya? Ya, betul. Faktor seterusnya ialah kegiatan pembalakan yang semakin memuncak di negara kita. Penebangan pokok untuk tujuan pembalakan menyebabkan kekurangan akar pokok untuk mencengkam tanah. Ini menyebabkan struktur tanah menjadi semakin longgar. Hujan lebat serta kecuraman cerun mengakibatkan kejadian tanah runtuh dan aliran lumpur. Murid-murid, bagaimanakah kita hendak mencapai kemajuan tetapi pada masa yang sama memelihara alam sekitar? Di sinilah kemahiran mempelajari mata pelajaran geografi akan memainkan peranan. Baiklah murid-murid, faktor seterusnya ialah kekurangan litupan tumbuhan di lereng-lereng bukit akibat kegiatan manusia. Keadaan ini turut memberi kesan dan mengundang kejadian tanah runtuh. Okey murid-murid sekalian, bagaimana setakat ni? Cikgu rasa murid-murid dapat memahami apa yang cikgu sampaikan. Bagus. Oh ya, jangan lupa untuk minum air untuk memastikan badan anda sentiasa segar. Mari kita teruskan. Faktor seterusnya ialah pembinaan lebuh raya di lereng-lereng bukit juga boleh mengakibatkan kejadian tanah runtuh. Ini adalah kerana pembinaan lebuh raya memerlukan penebangan pokok serta penerisan cerun. Cerun-cerun bukit tersebut terdedah kepada ejen hakisan dan berisiko tinggi mengalami tanah runtuh apabila hujan lebat turun. Ha, sudahkah murid-murid memikirkan bagaimana hendak membangunkan negara dengan impak yang minima terhadap alam sekitar? Teruskan berfikir kerana cikgu pasti ada di antara murid-murid cikgu di sini yang mampu menjana idea yang bernas. Mari kita teruskan.
Di antara kegiatan utama di negara kita ialah pertanian di lereng bukit. Pembersihan kawasan hutan untuk menjalankan aktiviti manusia menyebabkan tanah terdedah kepada pelbagai ejen hakisan. Ini menyebabkan kawasan itu berisiko tinggi untuk mengalami gerakan jisim seperti tanah runtuh dan aliran lumpur. Contohnya, kejadian tanah runtuh di Hulu Langat pada tahun 2011 telah memusnahkan sebuah rumah anak yatim serta mengorbankan nyawa. Murid-murid, adakah anda kenal aktiviti yang dipaparkan seterusnya? Ya, inilah aktiviti pengkuarian. Aktiviti ini menggunakan bahan letupan untuk memecahkan batuan sebelum menggunakan jentera berat untuk mengeluarkan batu kapur, batu granit dan batu marmar. Gegaran yang kuat dari letupan tadi boleh mengakibatkan tanah runtuh. Aktiviti ini juga berisiko tinggi terhadap nyawa manusia selain dari alam sekitar. Faktor seterusnya yang akan kita bincangkan ialah kejadian gempa bumi. Gegaran kuat yang terhasil akibat gempa bumi mencetuskan kejadian tanah runtuh di kawasan persekitaran. Jika murid-murid masih ingat lagi, kejadian gempa bumi di Sabah pada 5 Jun 2015 telah mengakibatkan kemusnahan yang dahsyat. Faktor terakhir ialah kejadian letusan gunung berapi. Letusan gunung berapi adalah di antara pencetus kejadian tanah runtuh dan aliran lumpur. Ini berlaku kerana gegaran kuat menyebabkan tanah menjadi longgar dan tidak stabil. Sabar ya murid-murid, cikgu akan terangkan dengan lebih jelas tentang proses yang terlibat di bahagian ketiga nanti. Baiklah murid-murid, apa kata cikgu uji daya ingatan anda terhadap apa yang telah dipelajari setakat ini? Apakah faktor-faktor yang menyebabkan kejadian gerakan jisim? Oh, bagus. Begitu hebat anak-anak murid cikgu ni. Okey, apakah faktor yang telah mengakibatkan kejadian tanah runtuh di sekitar Gunung Kinabalu, Sabah pada tahun 2015? Tahniah, ramai yang dapat memberi jawapan yang betul. Baiklah murid-murid, kita teruskan bahagian ketiga pelajaran hari ini iaitu proses yang terlibat dalam kejadian kesotan tanah, aliran lumpur dan tanah runtuh. Untuk pengetahuan murid-murid, ketiga-tiga proses ini lebih kerap berlaku di kawasan beriklim tropika lembap yang sering menerima hujan lebat dan diikuti dengan pancaran cahaya matahari. Selain dari itu, aliran lumpur dan tanah runtuh juga kerap berlaku di kawasan lereng bukit. Mari kita lihat proses yang pertama. Kesotan tanah. Proses ini lebih kerap berlaku di cerun-cerun landai dengan kecerunan 2 hingga 3 darjah seperti yang telah cikgu sebut tadi. Pergerakan ini adalah satu pergerakan yang perlahan dan tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Kawasan tropika yang mengalami hujan lebat serta pancaran matahari yang terik sepanjang tahun mengalami proses kembang kecut yang berterusan. Air hujan yang meresap ke dalam tanah menyebabkan zara-zara tanah mengalami pengembangan. Sinaran cahaya matahari pula mengeringkan tanah dan menyebabkan lapisan tanah mengecut. Proses kembang kecut yang berterusan akan memecahkan lapisan tanah dan menyebabkan lapisan tanah itu bergerak turun perlahan-lahan. Ha, setakat ni, cikgu harap murid-murid dapat mengikuti apa yang cikgu sampaikan. Seterusnya, mari kita lihat proses aliran lumpur pula. Murid-murid, aliran lumpur adalah satu proses yang berlaku dengan sangat laju berbanding dengan proses kesotan tanah. Cuba murid-murid lihat klip video ini. Laju kan?
aliran lumpur yang laju terus menenggelamkan jalan raya. Proses ini kerap bermula di kawasan tanah tinggi dan mengalir laju ke tanah pamah. Aliran lumpur melibatkan pergerakan bahan berlumpur yang likat pada kadar yang laju. Hujan lebat yang berpanjangan di kawasan cerun bukit yang mempunyai struktur tanah yang longgar menyebabkan aliran lumpur berlaku. Selain dari kawasan tropika, aliran lumpur juga kerap berlaku di cerun-cerun gunung berapi yang mempunyai lapisan abu yang tebal. Lapisan abu ini menjadi satu bahan yang berbahaya apabila bercampur dengan air hujan. Akhir sekali, marilah kita lihat proses gelongsoran tanah atau lebih dikenali sebagai tanah runtuh. Cikgu rasa antara tiga proses ini, murid-murid pasti paling mengenali tanah runtuh kerana inilah proses yang paling kerap berlaku di negara kita. Tanah yang terdedah di cerun bukit dan gunung akibat pelbagai aktiviti manusia seperti pembalakan dan pertanian mengalami hakisan yang pesat. Ini menyebabkan struktur tanah menjadi longgar seperti yang anda dapat lihat dalam klip video ini. Sekiranya murid-murid pernah menggunakan mana-mana lebuh raya di negara kita, cikgu pasti murid-murid pernah terlihat bahagian lereng-lereng bukit atau gunung yang pernah mengalami tanah runtuh. Selepas ini, bila murid-murid menaiki kereta bersama keluarga, cuba anda bagi perhatian kepada persekitaran anda. Geografi ada di sekeliling anda dan amat berkait rapat dengan kehidupan seharian. Okey, cikgu teruskan. Struktur tanah yang longgar tanpa cengkaman akar pokok berpotensi tinggi untuk mengalami proses tanah runtuh. Hujan lebat yang berlanjutan akan menyebabkan tanah menjadi sarat dengan air hujan dan terus bergerak turun dengan laju akibat tarikan graviti. Baiklah murid-murid, kita sudah pun menghampiri penghujung sesi pembelajaran kita pada hari ini. Sebelum itu, cikgu ingin menguji pemahaman murid-murid terhadap topik yang telah dipelajari pada hari ini. Sila lihat rajah berikut. Jawab soalan pertama dalam masa 10 saat. Namakan kejadian dalam foto ini. Oh, bagus. Di antara jawapan yang boleh diberikan ialah gerakan jisim, tanah runtuh atau gelongsoran tanah. Lihat soalan kedua. Sila jawab 10 saat dari sekarang. Senaraikan tiga faktor yang mungkin menyebabkan kejadian di atas. Hebat anak-anak murid cikgu ni. Di antara faktor yang menyebabkan kejadian dalam foto di atas ialah pembinaan lebuh raya serta penebangan pokok atau pembalakan. Sila perhatikan soalan seterusnya. Terangkan kesan kejadian tersebut kepada manusia dan alam sekitar. Tahniah, tepat sekali jawapan anda. Kesan yang paling ketara kepada alam sekitar ialah kemusnahan habitat flora dan fauna yang menyebabkan flora dan fauna mengalami kepupusan. Selain dari itu, tanah runtuh juga boleh menyebabkan pencemaran air akibat kemasukan tanah, lumpur dan batuan ke dalam sungai. Kesan kepada manusia yang kita nampak ialah kemusnahan harta benda seperti rumah dan kenderaan. Selain dari itu, kejadian ini juga boleh menyebabkan manusia kehilangan nyawa. Baiklah murid-murid, cikgu harap anda dapat menjawab semua soalan tadi dengan betul dan lengkap. Cikgu ingin berkongsi sedikit tip menjawab soalan. Soalan-soalan aras rendah boleh dijawab dengan menyatakan fakta sahaja, manakala soalan-soalan aras sederhana perlu disertakan dengan huraian. Bagi soalan beraras tinggi pula, perlu menghuraikan fakta dan disertakan dengan contoh yang sesuai.
Sekiranya anda melakukan kesilapan semasa menjawab soalan, amalkan tabiat membuat pembetulan. Murid-murid juga boleh merujuk kepada buku teks geografi KSSM tingkatan 4. Baiklah murid-murid, mari kita imbas kembali pelajaran hari ini. Pada hari ini, murid-murid telah mempelajari konsep dan jenis-jenis gerakan jisim. Seterusnya, murid-murid telah didedahkan kepada faktor-faktor yang mempengaruhi gerakan jisim. Akhir sekali, anda mengenali proses yang terlibat dalam proses kesotan tanah, aliran lumpur dan tanah runtuh. Baiklah murid-murid, cikgu harap pelajaran hari ini bukan saja memberi ilmu tetapi juga kesedaran tentang pentingnya menjaga kelestarian alam sekitar. Jadi adakah anda bersedia untuk memberi sumbangan anda dalam menjaga persekitaran anda? Mungkin anda boleh bermula dengan menanam pokok-pokok bersama rakan-rakan melalui aktiviti persatuan geografi. Okey murid-murid, kita sudah pun sampai ke akhir rancangan untuk hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi dalam rancangan yang akan datang, terimalah salam sayang dari cikgu dan jangan lupa kita jaga kita. Bye!